jadi. Selamat hari jadi. Selamat hari jadi. Selamat hari jadi. Eh, tunjuk kek, tunjuk kek. Happy birthday to you. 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 Dah pusing dah. Sabar. Selamat hari jadi. Selamat hari jadi. Oh. Nah, hari ni cepat. Selamat hari jadi. Selamat hari jadi. Video. Makan dulu. Aku sok. Oh, lepas tu bagi cium Kani, Eh, Hani, siapa sok siapa? Aku lah, semua. Kau yang nak kena ada. Sedapnya, macam sedap je. Eh, pelan-pelan lah sikit. Sedap. Sedap. Okey, nampak. Sedap. Okay.